persoalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Batu Rakit. Dalam pembentangan bajet 2019, saya telah mengumumkan pendapatan dari hasil minyak dan gas ialah sebanyak 1.4 bilion, 1.4 dengan izin, dan bukannya 1.7 bilion. Di mana sebenarnya 1.7 bilion yang disebut di dalam bajet itu adalah terimaan bukan hasil. Dan terimaan ini bukan sahaja terdiri daripada pendapatan daripada hasil minyak dan gas, tetapi ia juga termasuk dalamnya bayaran balik di KKP, Dana Khas Kerajaan Persekutuan, dan pemberian Kerajaan Persekutuan serta lain-lain hasil. Perkara yang kedua dalam persoalan itu ialah adakah jumlah ini realistik? Kita berpandangan bahawa jumlah ini adalah realistik kerana purata harga minyak dunia adalah pada kadar 60 hingga 70 US dollar setong. Kerajaan negeri membentangkan bajet 2019 dengan merujuk kepada anggaran harga minyak dunia pada kadar 60 US dollar setong. Manakala dalam masa yang sama, Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Pusat membentangkan belanjawan 2019 di Dewan Rakyat dengan merujuk kepada anggaran harga minyak dunia pada kadar 70 dolar setong. Sekian. Soalan tambahan saya, adakah sekiranya kalau perbelanjaan ini realistik, maknanya pendapatan kita dapat sebanyak yang dinyatakan itu, adakah kita telah menerima pembayaran sepenuhnya? Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua, soalan tambahan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Batu Rakit sebenarnya berkait dengan satu soalan lain dalam senarai soalan, iaitu soalan daripada Yang Berhormat Bukit Besi. Nak minta jawab terus ke Bukit Besi? Kalau Yang Berhormat Yang Mampu Besar jawab sekaligus lah. Kalau kata boleh, nak boleh Bukit Besi. Ya, sebab ianya berkait langsung dengan berkait soalan itu. Nak tunggu Bukit Besi. Iyalah, jawab terus. Jawab terus. Terima kasih. Soalan tambah tadi berkait dengan soalan daripada Yang Berhormat Bukit Besi, iaitu secara khususnya tentang komitmen yang telah diberikan Kerajaan Pusat dalam menyelesaikan bayaran royalti petroleum kepada Kerajaan Negeri Terengganu, dan apakah statusnya yang boleh dikongsikan hingga kini. Komitmen yang disebut dalam persoalan ini adalah, kalau kita rujuk dalam Dewan Bahasa dan Pustaka, adalah bermaksud iltizam, kata putus ataupun persetujuan daripada Kerajaan Pusat terhadap pembayaran royalti petroleum kepada Kerajaan Negeri. Apa yang saya nak cuba sampaikan di sini ialah komitmen itu adalah satu perkara. Perkara yang kedua ialah pelaksanaan kepada komitmen. Komitmen yang diberikan oleh Kerajaan Pusat adalah bersandarkan kepada dua surat, dua keputusan dan surat yang disampaikan oleh Kerajaan Persekutuan kepada Kerajaan Negeri, iaitu yang pertama melalui keputusan mesyuarat Majlis Keuangan Negara yang telah diadakan pada 7 Februari 2018 yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, di mana dalam keputusan itu telah menjelaskan bahawa wang bayaran royalti petroleum kepada Kerajaan Negeri Terengganu dan beberapa negeri yang lain yang disebut dalam perbincangan mesyuarat Majlis Keuangan Negara akan dibayar terus kepada Kerajaan Negeri. Dan surat yang kedua yang lebih memperincikan lagi ialah surat yang diterima oleh Kerajaan Negeri yang dihantar oleh Kementerian Keuangan Malaysia,
yang ditandatangani oleh Menteri Keuangan bertarikh 4 hari bulan Januari 2019. Ia memaklumkan bahawa mesyuarat Jemaah Menteri pada 2 Januari 2019 telah bersetuju DKKP atau Dana Khas Kerajaan Persekutuan yang disebut dalam surat itu dengan nama baru, iaitu Wang Tunai Petroleum, akan dibayar terus kepada kerajaan negeri dan melibatkan pemotongan sebanyak 25% daripada wang tunai petroleum itu untuk membayar hutang kerajaan negeri Terengganu kepada kerajaan persekutuan. Pendekatan yang kita ambil ialah walaupun surat itu menjelaskan pemotongan 25%, tetapi kerajaan negeri mengambil sikap yang segera selepas daripada itu dengan kita menghantar surat rayuan supaya tidak diadakan, tidak diambil 25% pemotongan, tetapi dengan kadar yang lebih munasabah dan lebih kecil, dengan mengambil kira kita telah membentangkan dan menyediakan bajet 2019 yang kita bentangkan pada tahun lepas tanpa mengambil kira berlaku sebarang pemotongan. Maka apabila berlaku pemotongan 25% atau 25%, maka tentulah kita berpandangan ianya sedikit sebanyak akan mengganggu perjalanan keuangan negeri Terengganu. Walaupun begitu, kita masih lagi belum menerima maklum balas daripada Kerajaan Persekutuan tentang rayuan terhadap kadar pemotongan untuk membayar hutang Kerajaan Negeri Terengganu. Status yang boleh dikongsikan dengan rakyat yang berkait dengan soalan Yang Berhormat Bukit Besi adalah seperti berikut. Bagi tempoh berakhir 31 Disember 2018, Kerajaan Negeri telah menerima bayaran DKKP atau royalti atau wang tunai petroleum itu sebanyak 1,053,960 atau 1,053,960,000. Bayaran telah dibuat secara berperingkat sebagaimana berikut. Yang pertama, yang diterima sebelum daripada pilihan raya umum hari pada tahun lepas, yang diterima pada 10 hari bulan 4 2018 sebanyak 603,960,000. Yang diterima pada 21 hari bulan Ogos 2018 adalah sebanyak 100 juta. Yang diterima pada 8 hari bulan Oktober 2018 sebanyak 200 juta. Yang diterima pada 12 hari bulan Disember 2018 sebanyak 150 juta. Sekian. Yang Amat Tuan Petua, bagi pada Tuan Pengusaha Langsar dulu. Sila. Bagi laluan. Okey. Bagi laluan pada bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Petua, soalan tambahan. Bagi tahun 2019, adakah Kerajaan Negeri telah menerima dana tersebut dari Kerajaan Pusat kerana mengikut perjanjian setiap bulan Mac sekadar masuk April? Satu. Yang kedua, kalau mengikut perjanjian, bayaran ini dibuat 2 tahun sekali, bulan Mac dan juga bulan September. Kenapa 2 tahun sekali, Mak? Ya? 2 tahun sekali ke 2 kali setahun? Ya, 2 kali setahun, sorry. Saya perbetulkan. Boleh. Terima kasih. Tapi ikut pernyataan yang Menteri Besar, tahun lepas bagi 3 kali, loncek-loncek. Ini adalah menyalahi perjanjian yang sepatutnya dilaksanakan. Dan saya harap kerajaan menulis surat kepada kerajaan pusat, mengapa ini terjadi? Adakah kerajaan pusat tak ada duit juga? Sedangkan minyak dapat banyak masa. Dua saran saya tadi. Satu, bagi tahun 2019 boleh atau tidak lagi setakat ini. Yang kedua, kenapa ini 3 kali dibayaran? Dan sekiranya ini berlaku, bagi saya kerajaan negeri akan suffer dengan izin. Sebab saya dimaklumkan sekurang-kurangnya default payment saja kena bayar tahun ini lebih kurang 200 juta. Ini hakikat yang perlu diketahui oleh rakyat sebenarnya. Okey, Bapak. Sila. Terima kasih kepada Yang Berhormat. Soalan tambahan daripada Yang Berhormat Kijal.
apa yang disebut oleh Yang Berhormat Kijal adalah merupakan suatu realiti bahawa penerimaan kita pada penerimaan wang royalti pada 2018 adalah secara beroncik-roncik. Dan memang apabila dibayar secara beroncik ini akan menyukarkan dari segi perancangan keuangan, termasuklah pembayaran-pembayaran yang perlu diselesaikan oleh kerajaan negeri. Walaupun kita juga dalam beberapa kesempatan menyuarakan kegusaran kita dan ketidakpuashatian kita bahawa secara pembayaran beroncik ini akan menyukarkan kerajaan negeri, ia berkait juga dengan suatu penderaan secara halus kepada rakyat. Tapi sehingga kini kita belum mendapat suatu jawapan yang pasti, yang tuntas daripada kerajaan pusat. Ingin saya jelaskan juga bahawa pada tahun 2019, kerajaan negeri telah menerima bayaran royalti ataupun wang tunai petroleum sebanyak RM193.18 juta yang mana sebenarnya RM193.18 juta ini adalah wang tunai petroleum yang sepatutnya kita terima pada tahun 2018. Tetapi diboncek-goncek sampai yang terakhir itu dibayar pada Januari 2019. Dan jumlah tersebut yang kita terima sebanyak RM193.18 juta itu adalah jumlah bersih setelah ditolak siang-siang. Dicandak siap-siap sebanyak 25% oleh kerajaan pusat. Persoalan sama ada kenapa itu berlaku, saya rasa kita Dewan Yang Mulia ini dan seluruh rakyat Terengganu menuntut suatu jawapan yang pasti daripada kerajaan pusat. Sama ada saya ingin mengulangi apa yang disebut oleh persoalan Yang Berhormat Kijal bahawa sama ada kerajaan pusat ada duit ke tidak ataupun apa masalah mereka, itu saya rasa itu memerlukan suatu jawapan kepada seluruh rakyat negeri Terengganu. Selamat Yang Tua, saya ingin tambahan lagi, iaitu kalau nak ke candak, sepatutnya kerajaan pusat juga harus mengambil kira tentang pengambilan duit kerajaan negeri yang membina lebuh raya Pantai Timur. Kalau kita ada hutang RM700 juta, diambil duit kita RM1.850 bilion, tolaklah, ada RM1 bilion lagi. Dan tidak termasuk RM200 juta yang saya tuntut dulu yang setiap tahun Januari dibayar oleh kerajaan pusat dalam membina projek-projek dengan menggunakan dana khas. Yang saya rasa belum lagi habis, jumlah RM2.1 bilion dulu. Tak apa, kita tak masalah, sepatutnya. Kerana kita fair and square, tolak hutang kita dan kita masih berbalance lagi bagi saya. Dan kita haraplah kita dapat berjumpa tulis surat Perdana Menteri yang saya bersedia, saya katakan dulu, bersedia menghadap PM bersama dengan Yang Amat Menteri Besar untuk meminta demi kepentingan Terengganu. Takkan hutang kita nak potong, hutang dia nak potong. Janji boleh belaka, nak pergi balik royalty dan sebagainya, ini pembohong semata-mata. Terima kasih. Pada Kijal, pertama saya sangat terpuja di atas tawaran yang diberikan oleh Yang Berhormat daripada Kijal. InsyaAllah kita akan sama-sama berusaha bersepadu untuk kebajikan rakyat negeri Terengganu. Sememangnya, setelah kita menerima surat pemotongan sebanyak 25% itu, maka dalam masa yang sama kita juga akan sedang dalam proses untuk menuntut hutang-hutang kerajaan pusat kepada kerajaan negeri, di mana yang berjumlah jangkaan dalam pengiraan kita adalah berjumlah 1.651 bilion, di mana ianya adalah bayaran balik di KKP 2019 sebanyak RM220 juta dan bayaran balik pembinaan LPT2 RM1.431 juta. Sekian. Okey, terima kasih. Satu yang terakhir ya. Kedua, tepuh dulu sebang. Speaker. Tembung. Tak apa, saya pandang dia dulu. Okey, terima kasih Tuan Ketua. Sebab perkara yang dibincang ni perkara yang sangat penting khususnya untuk kita rakyat Terengganu. Kita memahami kesukaran yang dihadapi oleh pihak kerajaan negeri sekarang ni.
Cuma apa yang kita bincang, kita juga nak tahu jugalah apa dia inisiatif ataupun strategi ataupun plan contingency pihak kerajaan untuk kita menangani isu yang sukar yang kita hadapi sekarang ni. Sekiranya duit minyak tu tak mari sepenuhnya, macam mana kita nak merealisasikan bajet? Ini soalan lain pula ya, Bapak ni. Soalan lain. Strategi dan juga itu kita boleh nanti akan digulung oleh Yang Mamam. Okey, terima kasih. Tepuh, sila. Terima kasih Yang Mamam. Yang dipertua. Saya merujuk jawapan yang dikemukakan oleh Yang Amat Berhormat sebentar tadi, sebab kita tahu sikap kerajaan federal pada kali ini agak kurang sikit untuk kita boleh percayalah. Dan disebut tadi 25% berlaku pemotongan. Saya percaya pihak kerajaan sudah tentu menyusun strategi bagi mengisi balik 25% pemotongan itu. Apakah cadangan pihak kerajaan negeri untuk top up terimaan bukan hasil yang telah dipotong 25% seperti mana yang dinyatakan oleh Yang Berhormat sebentar tadi? Yang mana nak jawab sekarang ke, ataupun nak dalam pengurungan nanti? Dalam pengurungan eh. Okey, terima kasih. Ya, betul, minta maaf ya, betul. Ya. Betul. Demi kepentingan rakyat saya minta bahanlah. Saya minta banyak sini, Mak. Iaitu saya mengharaplah, saya nak tanya penjelasan daripada Yang Amat Menteri Besar, adakah kerajaan pusat membayar perikanan negeri 200 juta setiap tahun? Yang mana projek-projek dibuat di negeri Terengganu yang saya tutup yang merupakan satu daripada saya bergaduh dengan Perdana Menteri ketika itu. 200 juta setiap Januari, 200 juta dibayarkan pusat. Bayar atau tidak? Okay. Terima kasih kepada persoalan itu. Memang kita sedar bahawa setiap Januari dibayar 220 juta dari kerajaan pusat kepada kerajaan negeri. Dan untuk tahun 2019 kita masih lagi belum menerima, dan kita juga menerima surat daripada kerajaan pusat oleh Kementerian Keuangan yang memohon, mereka memohon untuk menangguhkan pembayaran di suatu waktu yang lain, bukan Januari, pada 2019, iaitu berjumlah 220 juta. Tu mana boleh hak kita, hak dia nak potong, hak kita nak bayar. Ya, ya. Okey, terima kasih. Hari ini kita bagi kerajaan PS. Hari ini kita bagi kredit pada wakil kerja hari ini.